What's up guys, selamat datang ke IS Dog Studio. So untuk video hari ni aku nak buat vlog dekat Politeknik Ibrahim Sultan. So jangan lupa subscribe macam biasa. Let's go, jom. Weh, weh. Weh. Pan, intro sikit Pan. Pan. Ya, saya aku pelajar semester 5 untuk sesi kali ini. Saya nak cakapkan selamat datang ke PIS dan inilah suasana di PIS. Jadi jangan lupa nikmati suasana anda dan semoga adik-adik anda sentiasa ceria. Yeah, mantap. Okay. Kalau kau boleh tengok kat sana tu, Haitan asrama perempuan. Ha ni lah. Sila patuhi SOP. Ha, bila dah masuk poli nanti jangan lupa patuhi SOP yang telah ditetapkan oleh MKN. Ciao ciao. Ciao. Woo. Hai Fina. Hai Fina. Hai Puan. Fina, Fina. Fina, intro lah sikit Fina. Aduh. Soal Fina, masa YouTube ni Fina? Eh, letaklah ni, aku tangkap muka kau. Bapa tak sporting je. Okay. Ya, ni lah suasana ni dekat Politeknik. Okay, tu Fina. Okay. Fina, kat sini lah benda Fina. Tu lah, belakang sana. Ini masjid. Masjid kita. Malu. Aduh. Okay, dekat sini ni masjid lah. Ni masjid, masjid utama Politeknik Ibrahim Sultan. So ni asrama lelaki, high tech 2. Sana tu high tech 1. Okay, kalau korang tengok kan, laluan sini merupakan laluan utama lah untuk setiap student nak pergi ke kelas. Orang panggil ini adalah laluan susu gajah. Yes. So straight sampai depan, pasal pusing. Sampailah kelas. Okay, ciao, sambung sekejap lagi. Okay, so kat Pan, Pan, kita kat mana sekarang ni Pan? Okay. Kita kat mana ni? Jabatan apa ni? Ni jabatan kejuruteraan elektrik. Elektrik. Kat sini lah korang akan main-main wire. Haa, betul. So, okay, bila aku selalu lalu kat sini kan, setiap hari nak lalu, mesti kena roadblock. Roadblock apa? Kat sini. Okay, tu JKI. Nampak lah, gelap kan. Kat sini ada, ada budak-budak berniaga. So, petang-petang kalau tak habis, bukan dia orang roadblock lah, dia orang promote lah. So, kita pun beli lah. Yang tu yang seorang macam cicak, yang seorang lagi macam galah. Susah. Lanju. Oh, cik. Cik buat apa, cik? Ha? Saya dah seminggu lah, selima. Volunteer dekat asrama. Selima, selima. Haa, dah boleh keluar. Ah, insyaAllah. Ni. Ya, KB. Jabatan reka bentuk komunikasi visual dan video. Ah, betul tu. Betul tu. Asal keluar bunyi je. Kat sini lah tempat-tempat korang akan menghasilkan seni-seni yang seni-seni yang dekat bawah tu orang panggil foyer JRKB. Ni lah. Kat sini lah kawasan bawah ni. Ni hasil-hasil tu. Lepas tu dekat foyer tu kan, kat situ lah ramai budak-budak dating. Okay, ni semua hasil-hasil budak JRKB. Sumpah lah nak. Eh, sumpah lah nak. What the fuck? Sumpah lah wah. Okay, ni hasil budak-budak JRKB. Sumpah lah wah. Sumpah lah nak. Astagfirullahaladzim. Mana? Itu JPH lah. JPH ni tak tahu lah dia terasing ke macam mana, sebab
kat depan ni semua jabatan, tapi JPH je kat sini. Aku tak tahu lah, ni terasing kot. Wallahualam lah. Tu dia JPH in the house yo. Ha, JPH ni di bangunan moden lah sikit. Ha. Jap. Pegang gini je. Okay, sekarang kita dekat JBH, Jabatan Perhotelan dan Hospitality. So yang ni bangunan dia terasing sikit lah, tapi dia ada antara yang paling lawa jugalah. Tak, boleh lah, tapi cik ni lagi lawa sebenarnya. Itu JKB, itu JKI, hujung sekali JKM. Yang ni Dewan Kuliah. Dewan Kuliah pertama. Betul. So selalunya bawah ni ada foyer tau. Foyer JPH. Diorang kadang selalu buat teater, berlatih teater kat situ, berlatih menari. Selalunya jabat, betul lah, tarik hujung tanah lah selalunya buat kat situ. So tu lah dia. Tu apa yang mamat tu buat? Hey, mamat tu cacah. So video untuk hari ni cakap tu dulu lah. So itu je kita orang, aku tunjuk dulu ya. Oh, bye. Bye. Jangan lupa subscribe, share, like and comment. Selamat.